finding and conclusion. So sama juga dengan yang ni, you all kena buat travel time study and analysis. Okay, so apa dia punya tujuan dia? So tujuan kita conduct travel time study ni untuk kita nak cari apa? To determine the amount of time required to travel from one point to another point on given routes. Okay, contohnya lah macam you nak travel, maksudnya you akan keluar study, benda ni lah, you akan keluar practical and then you akan study, contohnya you nak cari dari you nak cari travel time, you nak cari masa perjalanan. Okay, kita nak tahu masa perjalanan yang diperlukan daripada satu point ke satu point. Okay, contohnya you nak pergi daripada point A kepada point B. Okay, contoh point A ni dekat nampak sikit lah. Contoh point, patutnya saya lukis siap-siap. Okay, contoh point A ke point B. So, contohnya macam point A ni daripada KKTM nak pergi ke katakan kita ambil daripada Simpang lah. Simpang UTHM tu nak pergi ke Simpang BP Mall. Contohnya you start you punya studies daripada A pergi ke B. So cara conduct dia tu senang je. You akan starting, katakan you naik kereta daripada point A, you straight, you bawa dengan kelajuan yang dah ditetapkan, contohnya dekat 50 km/h. So you naik je kereta, you naik, you make sure you punya apa speed you tu dalam 50 km/h lah sepanjang perjalanan tu. So you akan ikut speed kereta lah. Contohnya depan you ada kereta, you akan stop. Okay, apa depan you ada kereta, you akan slow, you motong ke kanan, masuk balik kiri. Kira ni macam normal lah, you bawa kereta sampai ke point B. So kita nak tengok masa perjalanan tu berapa. Okay, so travel time study ni biasanya kita conduct dia coordinate with delay observation. Okay, mesti akan ada delay observation lah at points of congestion along study route. Sebab apa? Sebab kita tak tahu ada persimpangan, ada apa roundabout ke, lepas tu ada kesesakan, congestion. So kita akan follow perjalanan tu. Okay, so travel time ni can be defined as the time taken by vehicle to traverse a given section of a highway. So kita akan record lah daripada start point kita tadi, kita akan you boleh guna apa timer ataupun stopwatch ke, you nak guna you punya handphone pun boleh juga. Okay, so starting je daripada A, you akan record 0 second and then sampai ke B kita akan tengok. So normally lah anggaran based on you punya experience, kalau you naik kereta daripada kita start kat contohnya KKTM lah, daripada KKTM you nak pergi ke BP Mall, biasanya anggaran berapa lama? Biasa berapa lama? Ha? Setengah jam. Setengah jam kan? Ha? You dah tahu dah 30 minit, setengah jam. So itu normally lah. Okay, so kita akan dapatkan data ni. So biasanya data ni dia akan ada beberapa calculation lah. Okay, beberapa method dan calculation untuk you kira dia punya studies ni. Dan juga ada beberapa apa kita panggil parameter lah yang you kena ambil kira. Right? So kita masuk pada dia punya teori dulu. So untuk buat travel time study ni, kita ada dua method lah. Okay, kita kena tahu masa perjalanan ni sebab kita nak tahu bentuk jalan ataupun design jalan yang kita buat tu apa nama dia? Require tak? Okay, untuk orang ramai ni maksudnya betul ke tak betul, atau kita boleh improve lagi jalan dekat situ macam tu lah, ataupun kita nak kurangkan persimpangan ke, kita nak tukar dalam bentuk flyover ke. So kita perlukan travel time study ni sebab nanti dia punya result ni kita nak pakai juga untuk delay study dan juga you nak design intersection. So benda ni semua related lah dia punya data. Okay, so ada dua method untuk conduct travel time study ni. Yang pertama requiring a test vehicle. So kita perlukan kenderaan lah. Okay, you perlukan kenderaan untuk you buat testing ni. And yang kedua, kita tak perlukan pun kenderaan. So not requiring a test vehicle. So due to a reason lah, mungkin you tak ada kenderaan. Okay, you tak boleh nak bergerak, you tak ada motor, you tak ada kereta lah. So you boleh guna teknik ni lah, ada dua kaedah. Okay, so untuk required vehicle ni ada tiga method lah. Yang pertama, kita guna teknik floating car, okay, kenderaan terapung. Yang kedua, kita guna average speed technique.
purata kelajuan, teknik purata kelajuan. Yang ketiga, kita gunakan moving vehicle teknik. So normally memang kita conduct guna this teknik lah. Moving vehicle teknik ni yang paling paling apa? Paling biasa orang gunakan lah. Saya bulatkan sekejap. Okay, so ni yang paling paling biasa digunakan. Nanti dia punya calculation pun, kita ada calculation untuk moving vehicle teknik ni lah. Okay, yang dua ni just dia punya teori, tak sebab saya. Okay, and then kalau not requiring a test vehicle ni, kita boleh gunakan kaedah license plate observation. Okay, menggunakan kaedah nombor plate kenderaan. So, kaedah dia agak renyah juga. You memerlukan dua ataupun tiga observer lah. Okay, dua atau tiga orang lah untuk nak catatkan, untuk collect data. Ataupun you boleh menggunakan kaedah CCTV ataupun video recording. Okay, so yang ni menggunakan record lah. So you boleh boleh record, you boleh tinggalkan kat situ. Nanti lepas apa berapa tempoh masa you record tu, you boleh ambil balik you punya recording tu. And then yang ketiga paling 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 mudah lah nak dilakukan lah. Tapi dia punya apa nama dia, data dia tu tak 100% tepat lah. Okay, yang tu menggunakan kaedah interviewer lah. So you boleh interview orang ramai dekat tepi-tepi jalan tu lah. Contohnya daripada KKTM nak ke Sri Gadin, KKTM nak ke BP Mall. Okay, tepi-tepi tu ada stesen minyak, kan? Ada apa nama dia? Kat mana lagi you boleh conduct interview? Bus stop, betul tak? Ada bus stop, ada pejalan kaki. So kita boleh tanya orang, okay, based on dia orang punya experience. Kalau dia orang nak gerak daripada Padik Raja ke BP Mall, berapa lama masa dia ambil? Apa halangan-halangan dia? So, you boleh tanya dekat orang-orang kat situ lah. Okay. So, ada dua kaedah ni dan tiga teknik yang berbeza. So, untuk dekat sini ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Tak ada? Okay. So, kalau tak ada, kita pergi by tech, by method eh. Yang pertama, floating car tadi. So, floating car teknik tu macam mana kita nak conduct? Tak faham lah pun macam mana eh. Macam apa? Contohnya cakap macam mana nak ambil travel time ni? So dekat method floating car ni biasanya kita kena bawa kenderaan. Okay? Sebab tadi teknik dia pun dia kata dia memerlukan vehicle untuk you nak conduct test tu. Okay? So you akan drive, you akan bawa satu kereta, you akan start point you daripada traffic light katakan. So you bawa je lah. You akan bawa kenderaan tu ikut aliran traffic. So you dah startkan timer dekat starting 0 km per hour tadi dekat, dekat traffic light depan KKTM. Then you akan follow je lah, bawa kereta macam biasa. Macam you nak pergi tu, tapi macam janganlah bawa tu macam bercinta. Kan lah, sambil tengok kiri, sambil tengok kanan. Okay, bukan. Okay, maksudnya you bawa, you akan ikut aliran traffic. And then you tak boleh potong. Okay, you tak boleh potong. You ikut je dekat line kiri tu. Okay, kalau you nak potong pun make sure you tak boleh lah potong terus 6 biji kereta macam you bawa Myvi, tapi macam you bawa Skyline. So tak boleh laju yang melebihi had laju ditetapkan dekat kawasan tersebut, sebab kita nak dapatkan data yang tepat ni. Okay, macam mana kalau kenderaan tu bergerak daripada satu tempat ke satu tempat mengikut dia punya speed tu, dia boleh sampai pada masa berapa minit lah, macam tu. So nanti kalau you bawa terlampau laju ataupun terlampau slow, so you punya data tu takkan tepat lah. Okay. So you kena balance lah, you nak memotong dan you nak dipotong oleh kereta lain tu, make sure you kena balance kan. Okay, and then you kena record masa, kita tengok speed dia lah. Okay, dia kata kat sini, in this method, test car is driven by observer along the test section floats with the traffic. So maksudnya dia, you bawa kereta tu, you ikut aliran traffic. And then yang kedua, dia kata driver test vehicle pass as vehicle as to pass his test vehicle. So maksudnya yang tadi saya cakap lah, dia memotong dan dipotong tu kena balance. Lepas tu you kena record time taken untuk you punya apa nama dia, travel time tadi tu. Okay, lepas tu repeat. Okay, you kena repeat. Kita tak boleh ambil sekali je. Katakan hari Isnin you keluar. Okay, you keluar pada pukul 8 katakan. You keluar pukul 8, you punya start point dekat traffic light KKTM tadi. So you bawa kereta. So anggaran you sampai ke BP Mall pada pukul 9 katakan. Okay, nanti esok you try lagi. You try pula daripada BP Mall pergi ke KKTM. Dia mesti pergi dan balik tau. Okay, dia kena dua-dua. Pergi dan balik. You kena ambil dua-dua data tu lah. So
daripada BP Mall ke KKTM pula, you gerak daripada pukul 9 tadi sampai sini pukul 9.30. Okay, balik tu awal pula setengah jam. Rupanya sebab apa? Sebab you tak jumpa apa? You tak jumpa traffic light yang merah katakan. You dapat straight je kan? Sebab you kan ikut aliran trafik. So dekat situ kita boleh, nanti kita boleh rumuskan. Mungkin daripada segi masa, masa pergi tu you you pergi waktu peak hour, masa balik tu bukan peak hour. So adalah dia punya analisis dia. Okay. So repeated lah. So you dah conduct hari Senin, you conduct lagi hari Selasa, you conduct lagi hari Rabu, you conduct lagi hari Khamis, katakan you buat dalam seminggu tu. Okay, you dah conduct and then you akan ambil average dia lah. So boleh faham eh? You ambil average, katakan pergi tadi 30 minit, but pergi 30 minit. Hari kedua pergi 35 minit. Hari ketiga pergi 40 minit. Hari keempat 20 minit. So you dah totalkan and then you divide lah nak dapatkan purata dia. So you akan dapatlah purata itu untuk pergi dan untuk balik pun sama. So biasanya kita conduct floating car teknik ni dekat jalan yang dua lane lah. Okay, dua lane, ada pergi dan ada balik. Okay, boleh eh? So tu untuk teknik pertama. Okay. So kalau teori tanya ni, you tahulah macam mana nak explain. Boleh eh? Boleh. Okay, next kita pergi kepada teknik kedua. So teknik kedua adalah average speed technique. Okay, average speed technique. So dekat teknik ni biasanya you dah, dia kata apa tadi, involve driving the test car. So sama juga you kena ada vehicle. Okay, you ada test car lah along the length of the test section at speed that in the opinion of the driver, average speed of the traffic stream. So maksudnya, sebelum you nak conduct study tu, you dah decide dah berapa speed you nak bawa kenderaan ikut average speed. Maksudnya you dah kata dekat kenderaan tu, apa dekat jalan yang you nak conduct tu, you memang nak follow 90 km/h. So tak boleh slow, tak boleh laju. Saya tersilap dengan yang method pertama tadi. Method pertama tadi, you float with the traffic. Okay, dekat sini you tak decide lagi. Okay, you tak decide you nak ikut speed berapa. Maksudnya you follow aliran trafik. Kalau slow, slow. Kalau lambat, lambat. Macam itulah. So itu tadi silap, saya lupa. So kat sini dekat method pertama ni, you tak tahu, you tak follow had laju dekat kawasan tersebut. Maksudnya you ikut aliran trafik. Okay, mungkin jalan tu lengang, mungkin jalan tu laju, you follow je lah. Okay, mungkin jalan tu 90 km/h, tapi disebabkan tak banyak kereta, you boleh bawa 120 km/h. Contohnya eh. So itu untuk kaedah pertama. Saya betulkanlah tadi. Kaedah kedua ni yang you dah decide. Okay, you follow had laju ditetapkan. Katakan kita tahu jalan tu mesti 90 km/h. So you tak boleh bawa lebih, you tak boleh bawa kurang. Okay, boleh tak? Boleh faham tak dua beza tu tadi? Boleh. Okay, so kita kena ikut average speed. Kaedah dia sama juga. Kisah kereta yang dekat kaedah ni, you pun sama juga. You tak kisah kereta you dipotong ataupun kereta you memotong lah. You akan ikut je lah. Okay, ikut dengan you punya average speed yang dah ditetapkan. So dia kata the test run is repeated for the minimum number and the average time is recorded. Pun sama juga. You akan ambil juga masa pergi dan balik. You kena catat masa lah. Pergi dan balik. Dan juga berulang lah. Hari ni buat, esok buat, lusa buat lagi lah. Five times ke, six times ke you buat and then you akan puratakan dia. So untuk dua-dua kaedah ni, you perlu ada stopwatch. Okay, you ada boleh kena ada stopwatch ataupun handphone lah untuk you record time. Okay, kita nak dapatkan masa dia tu dalam minit lah normalnya. Okay, lagi apa eh? Untuk kaedah ni. So untuk kaedah ni mungkin akan ada berlakunya tambahan masa lah. Okay, tambahan masa dekat apa nama dia? Simpang. Okay, dekat traffic light, dekat roundabout. Kalau yang pertama tadi kita tak kisah ada halangan ke tak ada halangan. So you akan tunggu je. Kalau dekat traffic light tu 90, you tunggulah 90. So kita nak record masa sebab nanti kita nak bezakan dengan yang ni. Okay, you nak bezakan dengan kaedah yang ni berapa minit dapat. Okay, boleh eh? Next, kita pergi kepada kaedah ketiga. Ni tak ada apa. Ni sambungan yang ni sama. Dia kata apa? Bob floating and average that ni, it is necessary to clear identify the test section. Ni kata, you kena tahu test section you. You nak start dekat mana, you nak end dekat mana. Okay? Tak boleh you cakap, okay, hari ni macam nak buat daripada KKTM sampai Pulau Kencana je lah. Nanti esok sambung pula daripada Pulau Kencana sampai sana, tak boleh.
Okay, kalau you dah state kan you akan start dekat point A, you mesti habiskan dekat point B. So the next pun sama juga. Okay, untuk data pergi dan data balik kena sama juga. So you tak boleh ambil cut-cut lah. Okay, tak boleh separate-separate sebab kita ikut aliran trafik pada hari tersebut. Okay, so travel time ni biasanya obtained by observer who starts a stopwatch at the beginning. Ini saya dah explain tadi. So additional data obtained by record the time which test vehicle arrive at specific. So normally kita akan stopkan bila you dah sampai je dekat traffic light ke ataupun you dah belok dekat BP Mall, kat point mana you nak tunggu. So baru you stopkan you punya watch tu. Lepas tu another stopwatch to measure stop time which are summed to find the stop time delay lah. So you kena ada satu lagi apa nama dia? Stopwatch ataupun time recorder lah untuk you nak stopkan masa tadi. Sebab kita tak nak, kan yang saya cakap tadi yang ada halangan dekat roundabout, katakan you terberhenti, you dah start you punya testing tu dekat depan KKTM punya traffic light. Okay, so katakan kenderaan you terstop dekat persimpangan Pura Kencana, tahu kan dekat traffic light Pura Kencana tu kan? Tahu tak? Korang kan dah pernah balik sini. Sem 1 dah pernah datang kan? Tak pernah pergi eh? You tak pernah? Tak pernah. You tak pernah pergi BP Mall? Seriously? Tak pernah. Tak pernah eh? Alamak, macam mana nak cakap eh? Okeylah, saya lukis lah. Kalau tak nanti you tak boleh nak imagine. Patutlah saya cakap-cakap, rupanya you tak tahu, you tak pernah pergi. Okey, katakan dekat sini. Sem 1 duduk asrama je ke? Ha? Okey. Tak boleh keluar pun. Eh, kesian yang korang eh. Okey, ni jalan putus-putus. Saya tak nak ulang lagi, jadi saya terus explain betul-betul eh. So, contohnya jalan putus-putus. So, you start dengan point A. Okay, so katakan. Awak ni, mana kotak aku tadi? Okay. So sini A, C, B. So sini B. So saya assume kat sini tadi, katakan kita ambil yang senang je lah. UTHM dengan KKTM. Kan, tahu kan? Tapi UTHM dengan KKTM, dia tak bertembung traffic light. Okay, tak apa. And I try masukkan satu lagi. Ni. Okay, saya buatlah. Katakan masa you nak pergi ni KKTM tau. So, A ni adalah KKTM. Okay, B adalah. Okay, so enter. Okay, ni contoh. So dekat sini katakan ada traffic light. So dekat sini adalah katakan ni ada simpang lah. Daripada nak pergi tu ada simpang lah. So ni yang tadi saya kata adalah simpang Pura Kencana. So nak make sure you faham. Simpang ni biasa kita panggil dalam traffic ni intersection. Saya guna terus intersection lah supaya you tak keliru. Sebab nanti bab 2 pun you belajar berkaitan dengan intersection. Intersection ni Pura Kencana apa ni? Intersection adalah persimpangan ataupun yang ada traffic light lah, saya beritahu eh. Pura Kencana. Siapa orang BP dia tahulah. Dia boleh imagine lah. Okay, dekat sini. Okay, so maksudnya you bawa kereta kan daripada tadi insert, you bawa kereta daripada A ni. Katakan A ni pergi lalu sini. Okay, you dah bawa. Okay, you nak bawa kereta. Then you pergi, you start pukul 8 katakan. Lepas tu kereta you terstop dekat sini. Sini balik pun sama, nanti balik pun you nak kena ambil masa juga. Okay, so anak panah tangan, anak panah sini nampak kan? Nampak kan? Nampak pun. Okay, so daripada A ni you dah start tadi, you lalu sini, tiba-tiba kereta you terstop kat sini. So gunanya stopwatch kedua tadi untuk you you record lah masa you stop tu berapa lama. Okay, sebab masa you stop tu nanti you nak kena tolak kan. So pergi dengan balik tu nanti you nak kena average kan. Okay, katakan you lalu kat sini dah 30 minit. So kereta yang stopwatch pertama yang you lalu tu tadi katakan 20 minit. So 20 minit tu terberhenti dekat
traffic light ni. So you stopkan dulu, you startkan you punya stopwatch kedua. Sebab kita nak dapatkan masa you berhenti. Katakan lepas tu dah hijau, you nak jalan balik. So nak jalan, you stopkan apa? You stopkan you punya stopwatch kedua, you start balik stopwatch pertama lah yang you ambil, yang you record travel time you nak pergi tu tadi. Okay, boleh faham eh? Start sampai dah sini baru you stopkan. So nanti nak balik pun sama, you jalan, kalau ada stop kat sini pun sama, you kena record lah masa you stop tadi berapa sampai ke sini berapa. So nanti bila you dah sampai balik ke point you tu, you tolakkan lah dengan masa you stop tu. So katakan 30 minit adalah masa pergi. Kan, lepas tu 30 minit. Oh, maksudnya stopwatch pertama tu tak payah stop kan, betul tak? Sebab you dah record stopwatch kedua. Kan? Betul tak? Sebab nanti you nak tolak je. So you dapatlah masa perjalanan you tu. Boleh faham eh? So tu dua kaedah lah, ataupun kaedah yang kedua apa, ataupun kalau you tak nak pakai dua stopwatch, you pakai satu stopwatch pun boleh. So dekat traffic light tu you stopkan, nanti dia jalan balik baru you onkan balik lah. Boleh? Boleh. Okay. So itu maksud dia lah, may we use to stop times. Additional ni lah, additional way lah kalau you nak gunakan. So yang ketiga ni teknik dia agak renyah sikit. So dia dah start dengan calculation lah. Okay, so untuk teknik ketiga ni adalah moving vehicle technique. So yang ni you kena bawa kenderaan dan kenderaan you bergerak. Okay, so in this technique, the observer makes a round trip. You kena buat round trip. Sama juga macam kaedah yang ni tadi. Kaedah yang ni, you ada kaedah pergi, you ada kaedah balik juga. So sama juga dengan yang ni, you kena ambil round trip, pergi dan juga balik. Macam ni lah, west dengan east lah. Contohnya kan, dia bagi contoh west east ke, ataupun boleh jadi north dengan south ke. Okay, utara selatan, timur barat. Okay, yang ni pun sama juga, saya bagi contoh. Contohnya KKTM ke UTHM. Katakan, so in this technique, observer make round trip. Assume that road runs east to west. Yang ni dia assume dah. Okay, kita assumekan. Contohnya kita tak nak guna yang ni. Contohnya kita kata KKTM, UTHM. Tapi kita guna west dan juga east lah. Okay. So, observer makes a round trip on a test section start from section X dan Y. So, contohnya dia kata dilabelkan lah. Yang ni kita ada section XX, kita ada section YY. So, ni jalan lah. Okay, ni jalan. Jalan pergi dan juga jalan balik. Tapi kita labelkan dia cross section X dan juga Y. Okay, and then the return back dekat kat sini balik, kat sini pergi eh. Betul tak? Dia kata dia start from X to Y. So X to Y is direction. So dia start dekat sini. And then dia akan balik daripada Y ke X ni lah. Okay. So ini dia label sebagai West. Okay, yang dekat sini faham eh? So calculation ni penting. Dekat sini you kena readykan calculator dengan kertas sebab kejap lagi kita nak buat calculation sama-sama. Okay. So yang ni. Lepas tu, so the observer record during the round trip. Okay, apa yang you kena record dekat sini? So ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 benda penting yang you kena record masa you bawa kereta, you nak pergi ke you punya point kedua tu daripada point pertama you start. Okay, ada 5 benda yang you kena record dalam kereta lah. Okay, you bawa kereta, kawan you lah yang record. Okay, you kena ambil data. So data pertama adalah time taken to travel from X to Y in minutes. Okay, you kena ambil masa kereta you bergerak daripada point A kepada point B, daripada X ke Y lah. Macam tadi saya cakap, daripada X ke Y, KKTM ke UTHM katakan. Okay, ataupun UTHM ke KKTM, ya, you bergerak daripada UTHM ke KKTM katakan eh. So you kena record. So yang tu kita label dia sebagai TE lah, sebab you start pada lane east. Okay, so jangan silap lah sebab nanti you ada TW juga. Okay, sebab yang ni kita akan guna dia punya ni lah, dia punya apa, simbolik dia east, west, north dan juga south. Okay, ini contoh saya bagi east dan west. So dia akan start dengan TE. So you dah record lah masa perjalanan TE, katakan you dapat 30 minit macam tu. Okay, so dekat sini faham eh? Faham tak? Faham. Boleh. Tak ada. Boleh masuk pun, macam ngantuk je korang ni. Okay, yang kedua. Okay, yang kedua sama juga. Okay,
Tadi you dah pergi and then you balik, betul tak? So yang balik pun you kena record juga. So kalau balik, time taken dia kita label sebagai T. Ni pergi, ni balik. So T apa? Ni, tadi yang kat sini time taken you ambil adalah TE, betul tak? Betul. Betul. Macam mana saya nak ni? Gitu. Gitu. So ni TE kat sini tadilah you record daripada X ke Y. So balik dia akan jadi T apa? TW. Okey, dah faham tu? TW. Okay, dah faham, kita terus buat exercise lah. Okay, next. So you dah dapat satu, you dah dapat dua. Okay, yang ketiga pula. Okay, yang ketiga. Number of vehicle travel west in the opposite lane while the test car is travelling is NE. Okay, siapa boleh faham yang ni? Dia kata number of vehicle travel west in the opposite lane. Tu yang saya cakap tadi, you naik kereta, you kan tengok kiri kanan, you kena record. Okay, kenderaan yang lalu lalang. So saya tunjuk contoh kat sini lah. So dia kata west in the opposite lane, katakan you duduk dekat NE. Okay, you lalu opposite lane while the test car is travelling east. Okay, you tadi you nak pergi ni, kita you nak gerak daripada X ke Y. So you nak record NE tu duduk dia dekat mana. So in the opposite lane. So you buat kereta kat sini, tapi you kena kira kereta yang lalu dekat opposite lane. Katakan you pergi yang menghala ke east, you kena record kereta yang daripada west ke east. Okay. You gerak daripada X ke Y. Ini kita label sebagai east. So you kena, you bawa kereta kat sini, you kena record kereta yang lalu kat sini. Boleh faham? Kereta yang opposite lane. Boleh eh? Boleh. So NE duduk dekat mana? Yang tu kita kata kita label dia sebagai NE. So kat sinilah NE sebab dia di opposite lane. Boleh faham eh? Boleh. So okay. kalau you drive daripada west ni, Y ke X, so you nak record NW dekat mana duduk dia? NW duduk dia dekat sini. Betul. So dia terbalik lah. Betul. Alright. Okay, so kat sini boleh faham. Next kita pergi dekat ni pula. Okay, yang keempat. Apa yang you kena record? Number of vehicle that overtake the test car while it is travelling west from Y to X that is travelling in the westbound direction OW. Apa maksud dia? Yang ni kita kena record kereta yang lalu dekat lane yang sama dengan kita. Okay, contohnya you gerak daripada XY, so you record kereta yang berlaku di XY. Kereta yang bergerak di XY. So contohnya duduk kat lane kiri kan, you nampak yang dekat lane kanan ni jalan, jalan, jalan. So kita record lah berapa biji kereta yang lalu sekali dengan kita tu semasa you nak bergerak daripada point X ke Y. So yang tu kita label dia sebagai, kalau kita dekat east, kita akan jadi. Okay, kalau kita dekat east, so dia akan jadi. Okay, ni tadi TE. Dia akan jadi apa? Dia label sebagai OW. So kalau OW ni dia travelling west lah. So kalau dia travelling east, dia akan jadi O. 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 E. Betul. Kelas ni pandai-pandai. Semua faham. Eh. Tepi sikit awak. Okay. So yang kat sini akan jadi O. O, W. Alright. Okay. Boleh faham eh yang ni eh? Sebab nanti nak masuk dekat formula, you kena tahu kat mana you nak ambil dia. Okay. So apa lagi? Last kali. P pula. So kita dah ada T, kita dah ada N, kita dah ada O, kita dah ada O. Last kali, number of vehicle, test car, passes, kereta yang passes. Okay, kereta yang passes while it is travelling. Okay. Kenderaan opposite, kenderaan yang melepasi kita. OW. Last kali yang passes. Observer potong kenderaan. Oh, okay, ini yang U pula yang memotong. Yang tadi ni yang dipotong. Okay, so yang
OA ni tadi kereta yang potong you. So you kira kan, you kena record kan kereta. Betul tak? So sekarang kita ada P pula. Okay, P adalah yang passes. Okay, kereta yang you potong. Okay, observer memotong kenderaan. Test car memotong kenderaan lah. Okay, contohnya you lalu-lalu, you potong kereta lain. So you kena record satu. So itu kita label dia sebagai PW dan juga PE lah. Dia di arah masing-masing, di arah yang sama. So kalau you travel daripada west, so you yang kenderaan yang you potong tu, kita labelkan dia sebagai PW. Boleh faham eh? So masukkan dekat sini. So PW dan PE berada di lane yang sama. So kat sini lah. So sini PE, kat atas ni pun ada PW. So you kena tahu beza O dan juga P. O adalah kereta yang potong kereta. Kereta yang memotong eh. Betul? Kereta yang potong kita. Kereta yang memotong observer lah. Kita tu kita saya panggil sebagai observer. Okay, kereta yang memotong observer. So nanti dia akan record sekali kan ni. So you boleh checking balik lah. So P adalah kereta yang dipotong observer. So dia ada banyak sikit lah. You kena collect data tu. So biasanya dalam kereta tu boleh masuk 4 orang kan. Bawa seramai yang mungkin untuk you nak collect. Bagi-bagi tugas. Okay. So habis dekat sini. So ada apa-apa nak tanya sebelum saya lanjut kepada formula dia. Okay. Okay, kat sini faham. Okay, ini adalah formula yang you gunakan. Okay, so kita ada dua formula lah. Yang pertama you nak cari volume. Okay, yang pertama kita nak cari volume. Yang kedua, salah saya, oh ni dia. Okay, yang pertama kita nak cari volume. Yang kedua kita nak cari average travel time. Okay, average travel time. So nampak tak dekat sini adalah V. Bila time saja dia jadi T lah. TW. So kalau volume, VW. So ini untuk kalau dekat west. So kalau you ada west dan juga east, you kena kira dua-dua. So kita ada VE dan juga kita boleh jadi VW. Betul? Kita ada TW dan you kena cari juga T. T apa? TE. TE. Alright. Okay. So saya bagi contoh lah dekat sini. So VW adalah NE tambah tambah OW, PW. So yang beza tadi dekat TE je kan? Betul tak? Sebab yang beza tadi dekat NE kan? Sebab you ambil opposite tadi kan? So kalau west kita ambil kalau west kita ambil east kan? Ni tadi yang terbalik tu. Yang lain semua sama. Kalikan dengan 60. Kenapa 60? Sebab biasanya kita buat dalam masa 1 jam. Bahagi dengan TE tambah TW. Okay, travel time lah. TE dan TW ni adalah travel time. Okay, so nak dapatkan yang mana tadi TW ni. Okay, so you kira yang ni salah, you akan dapat jawapan yang ni salah juga. Kenapa? Sebab you nak dapatkan average travel time ni, kan? Nampak kan ada prosofi ni, TW prosofi. Sebab you dah ada TW dekat sini. So kalau dekat sini you salah masukkan dekat sini, you akan dapat result yang untuk average travel time ni pun salah juga. So kat sini kena berhati-hatilah. Okay, boleh eh? So ni formula dia. So saya nak bagi contoh kalau you nak cari VE. Macam mana nak cari VE? Insert. Okay, contoh nak cari VE. Bagi saya formula. So VE sama dengan NW. Okay. Tak dengar. Siapa tu? Ni VE. Katakan ni VE. So yang kat sini jadi NW. Betul? Betul. Tambah O. OE. Okay. P. PE. Okay. T.
TW. Ini sama je TE dan juga TW. Betul tak? You tambahkan dua-dua travel time pergi dan balik. Kan? Ha, so kat sini tak perlu tukar lah. TE tambah TW sama. Okay boleh eh? So yang berbeza adalah dekat sini. Okay, macam tu juga dekat average travel time. So you nak cari TE prosofi ni. So kat sini adalah TE. So kat sini akan jadi OE, PE dan juga V. VE. VE yang you dapat dekat atas ni tadi. Okay, masukkan dekat bawah ni lah. Jawapan dia. Boleh eh? Okay, so kita buat example sama-sama. Salin dulu soalan ni. So normally biasa kalau macam dalam final ke dalam test, dia akan bagi macam ni lah. So ada data, ini adalah data yang you dapat daripada travel time study yang you buat katakan dekat section of highway using this technique lah. So soalan dia adalah dia suruh you cari travel time and volume in each direction. So in each direction lah, pergi dan balik. So kita assume dia dah bagi kat sini east dan juga west. So data kita nanti adalah E dan juga W. So salin dulu yang ni. Kan ada yang dah print. Kalau dah print, you labelkan lah. Kita labelkan yang mana satu TE, mana satu NE, mana satu OE. So selalunya dia tak bagi you terus siap-siap macam ni. Okay, dia bagi you dalam bentuk ni. Travel time adalah TE, you kena labelkan. So kalau ni yang opposite direction tadi NE. Yang ni overtook OE. Yang ni pula overtaken yang you potong. Okay, PE. So kena familiar dengan dia punya term overtook dan juga overtaken. Salin dulu. Okay, dekat sini katakan dia buat 8 kali. So and then baru dia puratakan lah. So nanti bila kita nak masukkan dekat dalam formula yang ni, kita masukkan yang dah dipuratakan. Okay, yang dah diaveragekan. So you tak boleh ambil yang 2.75. So you kena totalkan lah sebab test tu dikonduk sebanyak 8 kali. Ya, Min? Amin? Amin? Hello? Ya? Yeah. Ada kat ofis kan? Ada kat ofis. Hello? Hey. Kat ofis. Ni, korang saya boleh tak? Ha? Hello? Kenapa tak dengar ni? Amin. Eh, Amin tak ada kredit eh? Call pakai WhatsApp. Ha, aku marah ni. Korang salin dulu eh? Haa. Ni mesti tak save nombor aku ni. Amin. Eh, Kak Liza tak ada eh? Eh, dia belum bagilah ni. Saya dah nak. Oh, Kak Liza dah bagi. Amin seorang je belum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dah salin dah? Tengah salin. Okay, salin dulu eh. Salin dulu. You highlight kalau ni. Overtook. Supaya you ingat, supaya you tak tertukar. Saya takut je korang tertukar yang OE dan juga PE ni. Senang ni, you nak apa? Nak score dalam test dengan final senang. Sebab dia dah bagi you data siap-siap dah. You cuma tinggal labelkan supaya jangan tersalah label ni untuk you masukkan dalam formula. Katakanlah dia bagi you dalam 5 markah ataupun 6 markah. Senang je you dapat 6 markah. Oh betul. Oh tak boleh. Okay. Thank you.
letak huruf A? Ada buah dia pukul. Ingatkan alif, alif mim nun. Kot lah kan, BSM check ke? Ha, dah siap belum? Belum puan. Dah puan. Ha, dah siap dah? Belum puan, jauh lagi. Saling-saling dulu, nanti dah siap beritahu. So slow, kita buat sama-sama. Kau 12 habis ni. Lagi berapa slide? 12 slide lagi. Eh, BDR kat sini. Kuajo. Rol, kau kena standby rol. Aku nak pergi buat buku pink rol. Ambil attendance sejam. Habis. CEO je. Dah pun. Ya. Okey. So macam ni bila apa dia punya ni? Travel time dia. So travel time pergerakan dia kalau you tengok dia punya data ni tak berapa jauh lah. Okey. So macam contohnya kali pertama dia buat 2.75 minit je. Lepas tu paling jauh paling apa lama pun ambil masa mungkin 3 minit 5 saat macam ni. So data dia ni agak betul lah. So kalau macam katakan saya bagi you practical you, saya akan checking juga you punya data. Katakan dekat sini 2 minit, tiba kat sini 18 minit. Ni macam tak diragui lah data tu. Okay, so kalau macam kita tengok dekat-dekat je, 10% pun dapat macam ni. Puan, suara puan slow. Ya ke? Saya dah kuat. Dah kuat balik. Oh ni saya punya mic ni. Alright, sorry. Okay, so pun yang ni pun sama. Okay, number of vehicle travelling. So dia, kalau dia tengok dia punya data ni tak berapa jauh lah. Okay, hampir tepat lah. Okay, tak ada tiba-tiba 80, tiba-tiba 10 je. So muskil lah, mungkin masa yang you ambil tu tak sama. Katakan yang pertama you ambil pukul 8, yang kedua you ambil pukul 11, ketiga you ambil pukul 10. So tak boleh lah, nanti you takkan dapat average dia. Alright, so yang ni macam ni. And next, baru kita pergi kepada yang ni. Oh, tertinggal satu lagi. So yang ni data untuk apa nama dia? East. Okay, so yang ni data untuk west. Salin dulu. Data untuk west. Pun samalah, you tinggal tukar je yang atas. TW, NW, OW, PW.
nanti tadi dia punya soalan tadi dia suruh cari east dan west punya. So east lain, west lain. So biasanya macam ni, untuk east katakan 4 markah. So untuk west 4 markah. So total east 8 markah lah. So normally dalam exam dia suruh cari satu je. Nanti saya akan tunjuk juga contoh-contoh soalan exam. Nanti kan untuk bab 2 boleh tak you print siap-siap slide. Jadi cepat sikit tak kita punya kelas kan? Boleh pun. Boleh kan? Ha. Boleh pun. Itulah. You print siap-siap lah. Yang bab 2 tu saya akan bagi dalam minggu ni jugalah. Okay. Hari Khamis ke macam tu nanti you boleh print siap-siap. Jadi senang you tinggal sketch je tulis. Dah siap dah ni? Belum? Saya dah. Okay. Yang lain tak pasti. So hari Jumaat ni test pukul berapa eh? Pukul apa tes? Saya pun lupa 9 eh. 9 sampai 11. Sejam eh? Eh 2 jam. 9 sampai 11. Lepas tu anda diberi masa 2 jam untuk menjawab soalan. Dan baki 1 jam. Oh, 1 jam ni lama sangatlah. Saya bagi setengah jam je untuk you all upload jawapan. Hari tu masa test ada juga yang upload bukan dalam format PDF. Ok.
Okey, dia bagi saya dalam format gambar. So saya minta tolong untuk final ni you upload dalam PDF eh. Untuk memudahkanlah saya nak menanda, dan kalau you upload gambar tu kadang-kadang dia clear, kadang-kadang dia tak clear. Okey, you install lah kamera apa? Kamera scanner siap-siap. And make sure sebelum you hantar jawapan tu, sebab nanti bila you dah hantar, kita dah tak boleh nak open balik sistem tu untuk you hantar second time, kita tak terima lah. Okay, so make sure sebelum you hantar, you check dulu apa yang you snap tu terang ke tak terang. Okay, jelas lah gambarnya supaya saya boleh baca you punya jawapan. Ni kalau ada ketagraf ke apa ke, make sure you submit sekali, jangan tertinggal. Okay, 11 sampai 11.55 saya bagi masa untuk salin. Haziq ada? Aisyah ada, Aisyah? Betty ada? Ada, Puan. Okay. Observe-nya minggu depan, Karol? Azrul? Observe minggu depan ke esok? Oh, okey, okey, okey. Dah. Dah. Okay. So kalau dah, you ada data east dan you ada data west. And then average ni yang dalam ni dia dah bagi. Tapi nanti kalau dah exam, you kena kira sendiri tau yang bawah ni. You kena kira sendiri average ni. So tahu kan nak kira average ni macam mana? Tambah semua bahagi dengan bilangan observe ni. Okay. Dia baru kita keluarkan. So dekat sini kita keluarkanlah purata masa yang diambil travel east-west. So yang mana purata untuk travel east-west? TE betul tak? TE kan? Berapa? TE 2.85. Betul. 2.85. Lepas tu travel west pula. So west berapa? 3.07 minit. Okay, betul. Lepas tu, average number vehicle travel west when the test car is travel east. So yang ni berapa? Ni apa unit dia? Average number vehicle travel west. West. Yang mana? 79.50. Betul. NE. Okay, so dia travel east. So NE lah. Okay, tapi apa? Travel west.
So opposite eh. Ni yang opposite betul tak? N E. Oh, oh. Dia dah keluar ke dekat sini jawapan terkeluar dah. So yang ni N W. So N W yang ni dah 82.25. Lepas tu average number vehicle overtake the test car while travel westward. So yang ni dia travel westward. Mana tadi? Test car travel westward. 1.25. Betul. So yang ni terbalik pula lah. O, E. O, E. O, E 1. Kan? Yang ni. Lepas tu, average number vehicle yang passes tadi. Untuk travel westward yang ni. 0.875. Dan juga next samalah PE. 1.5. Okay, boleh eh? Baru kita masukkan. So you dah ada semua data-data ni, lagi senang lah. You dah dalam exam you tak payah tulis satu-satu ni. You terus label-labelkan je TE, TW apa benda supaya you tak tertukar. Baru you masukkan dekat dalam formula. So formula pertama dia nak cari apa tadi? Travel time and volume in each direction. So formula pertama tadi kita cari volume dulu, betul tak? So V lah. Kita cari VW dan juga VE. So macam ni lah formula dia. Cuba try buat dulu. Okay, try buat. Nanti saya check jawapan. You cari VW dulu. Saya tutup. Okay, cari VW dulu. Itu formula dia. Masukkan. Tadi saya tak explain unit dia apa eh. Unit dia vehicle hour. Vehicle hour. Sebab tu you kali dengan 60 minit ni. Kita nak dapatkan per hour. Okay, try VE dan juga VW. Sebab dia nak cari dua-dua side tadi. East dan juga West. Oh, kau sama dengan aku hari tu. Aku nak buat ada watermark tu. Lepas tu macam mana aku buat eh? Oh, aku pakai ni kuat kan? Lepas tu aku tukar Viva Video. Dia tak ada watermark ah. Aku buat pakai handphone. Dah. Siapa boleh bagi saya jawapan VW berapa? Dapat 809.54. 809.54. Okey. So
So betul lah, you ambil dua titik pun boleh. Tapi dia normally kita convert lah. Okay, kita convert jadikan dia nombor genap. Tak perlu ambil titik perpuluhan. So 810 vehicle per hour. So betul eh, masukkan dalam nilai ni. VE, ada yang dah dapat? Unit jangan lupa ya guys, unit kena ada. Kau jangan confuse dengan CM, tiba-tiba unit kau 810 mm. Ketuk kepala gang eh. Itulah saya plan macam kita habiskan dulu nanti teori. Lepas tu dalam 10 minggu terakhir tu ke 5 minggu terakhir tu kita buat calculation je, nak tak? Bersama kita buat soalan final kan. Revision, buat calculation je. Kalau sempat lah, hopefully sempat lah. Sebab nanti you ada practical, you ada project ni. Habis bab satu ni, you ada practical satu ni. Tapi saya ingat practical tu saya akan bagi next week lah. Lepas you final CM. Dia ada berapa paper eh, Sam ni? Exam? Exam ada berapa paper? Empat. Tiga. So paper CM hari Jumaat ni. Lepas tu next week ada paper tak? Ada, matematik. Oh, Mat. Mat hari apa? Hari Ahad. Hari Ahad. Belas-belas eh? Lepas Mat ada lagi? Lepas tu tak ada. Sekejap ni saya nak angkat. Oh, paper saya paper kedua. Sekejap saya nak angkat call. Hello, Assalamualaikum. Mesej. Oh, Abang Zul eh? Haa, ya. Ada. Husband ada kat dalam room, ada kat rumah. Abang nak buat eh? Oh, saya, kami dah pindah situ. Jadi, saya dah, nanti Abang terus masuk ikut jalan belakang. Sebab saya pun dah tutup dah dengan kain kan? Kereta dia ada tak? Kereta personalnya? Oh, kereta ni kat rumah. Sekejap saya call husband. Kalau tak kunci, Abang terus je lah pergi belakang. Oh, pintu pun kunci? Dia ada tu, dia ada kat rumah. Okay, salam. Dah. VE. Okay, berapa nilai dia? Dapat 829. Alright. So semua dapat eh? Hello. Abang Zul datang tu? Awak ada tak? Abang Zul datang. Awak ada kat rumah? Sekejap Abang ambil. Dah baju dah siap dah. Bagi dia pintu belakang lah. Masuk pintu belakang. Sebab saya dah tak lock tadi. Tinggal buka grill je. Awak call dia lah. Okay, bye. Okay, so semua dapat eh? 8, dia dapat 8, 2. 8, 2, 8.5. So kita convertkan dia jadi 829 lah vehicle per hour. So next kita nak kira T. T, you dah dapat VW. You nak kira, sekejap saya nak tutup balik ni. So saya, kita nak kira TW. TW dan juga TE kan, TE prime dan juga TW prime. So you masukkan je lah dalam formula ni. So you dah ada nilai TW yang you dapat dekat sini tadi ni. TW pula. TW kat mana? Oh yang ni. VW, you dah ada VW dan juga you dah ada VE. So ni yang you kena masukkan. Okay. So kalau you dah decide dekat atas tadi, you dah convert siap-siap, you pakai tak ada titik perpuluhan. So make sure kat bawah pun ambil yang tak ada titik perpuluhan, jangan ambil yang ada titik pula. Hello. Tadi Aisyah tak kunci, tapi takut Angah kunci. Itulah. Apa ni, Angah dah nak balik dah, dia kata dia ada baju.
Tadi pintu kayu kita tak kunci, tapi pintu grill kita kunci, kayu tak kunci. Mak, itulah mak pergi kat abang tu lah. Angah on the way balik tu. Okay, bye. Average time. Dapat dah. Dia unit dia adalah minutes. 3 minit. Sama tak? Sekejap pun, tengah kira. Calculation ni je tau. Dah tak ada dah. Untuk yang travel time ni, ini sahaja calculation ni. You cari travel time dan juga volume. Itu sajalah. Senang sikit kot ni daripada sport speed study. Sport speed study tu senang, cuma you kena teceh kan, you kena buat graf, kena tarik dekat graf. Untuk yang ni lecehnya dekat you nak label-labelkan dia lah. Okay, takut tersilap label, so you tersilap masuk dalam formula. So you kena careful lah. Untuk apa, exam dengan test mungkin tak banyak, tapi nanti untuk you punya project tu agak banyak lah you kena calculate. Okay, kita akan bagi data siap-siap, you buatlah berkumpulan. Saya tak kisah kalau you nak tukar group pun boleh, tapi sila mention dekat saya, atau nak maintain sama dengan group CM pun boleh juga. Nanti saya kena check balik maksimum satu grup berapa orang untuk trafik ni, sebab kadang tak sama setiap subjek. Ya. Dapat. Nanti bagi saya jawapan TE prime. Berapa TE prime? 1.2.9. Betul, 2.9 minit. Okay, so you dah dapatlah dua-dua travel time punya average time. So masa yang diambil untuk west dan juga untuk east adalah 3 minit, untuk west dan untuk east adalah 2.9 minit. Alright, boleh eh? So itu, ini untuk method apa tadi nama dia? Method? Nama method kena tahu. Method apa ni? Vehicle technique. Moving vehicle technique. So kenderaan yang bergerak lah. So ini dia punya calculation dia. So habis dekat sini calculation, saya nak sambung sikit dia punya teori lah. Sikit je, tak banyak pun. Tadi kan kita dah tengok yang pertama tadi adalah ni kan, yang pertama tadi requiring a test vehicle. So kita dah tengok tiga-tiga teknik ni. Sekarang kita nak tengok yang tak perlukan test vehicle. So macam mana you nak conduct dia punya test. Okay, so untuk kaedah yang pertama, menggunakan license plate observation. Tu yang nampak banyak ni, nombor plate kenderaan ni kan. So this method required observer be positioned at the beginning and end of the test section. So sama juga, you nak study daripada point A pergi ke point B. Tak ada kenderaan. Okay, so seorang akan tunggu dekat point A, seorang akan tunggu dekat point B. Kan, you boleh imagine kan dekat point A tu, you dah apa nama dia? You tengoklah sebanyak mana kenderaan yang lalu dekat situ, you salin nombor flat kereta dia.
So orang yang tunggu dekat point kedua pun sama. Katakan you dah set masa. Okay. You dah set masa. You nak start daripada 81 minit, 82 minit, 83 minit. 81 AM, 82 AM, 83 AM. Setiap minit tu you kena salin nombor kenderaan yang lalu. So dekat situ mungkin kalau ada 2-3 kenderaan yang lalu dalam satu masa yang sama, you tak sempat kan? So you ambil je yang mana you sempat. Okay, so observer di A ambil, observer di B juga ambil. So sebelum pergi ni, you dah kena buat siapkan dia punya table lah. Okay, table untuk you nak catat nombor plat kenderaan ni. Alright, so observer also can be positioned at others location if elapsed time to those location are required. So you dah set lah dekat okay, 8, 1, pukul 8 kita start sampai pukul 9. So dua-dua observer tu akan record okay, pada masa yang ditetapkan. So each observer record the last 3 or 4 digit of the license plate and car that pass together with the time at which the car passes. Okay, semua kenderaan yang melalui. So reduction of the data in the office by matching. So you dah habis, katakan you dah okay, 8 hingga 9 tu you dah ambil. Dah habis, so after that you akan balik ke KKTM and then you akan compare. Okay, observer pertama dengan observer punya data tadi, at least kena matchkan 50 vehicle lah. Okay, katakan yang observer A salin ada 100 kenderaan. Okay, dia dapat 100 kenderaan. Okay, observer B tak semestinya yang dekat observer A tu, apa kenderaan yang lalu daripada A tadi, lalu dekat point B, betul tak? Kan lah, mungkin dia ada belok balik rumah ke apa benda kan. So yang dekat B tu, sebab tu kita kena match kan. Okay, data A dengan B tu at least 50 kenderaan. Sebab kita nak dapatkan sela apa, setiap minit kenderaan tu sampai tu pukul berapa. Macam tu lah maksudnya, katakan yang daripada A tu tadi lalu pukul 8. So dia tiba dekat B 8 suku. Nanti kenderaan kedua pula tadi pukul 8.3 minit. Dia tiba dekat point B tadi pukul 9 suku. So kita nak dapatkan average minit kenderaan tu. Okay, boleh eh? Biasanya kita buat 1 jam lah. Pukul 8.9 ke 9.10 ke 11.12 ke macam tu lah. Okay. So kena matchkan at least berapa? 50 license plates. Barulah studies tu berjaya lah. Baru you boleh dapat accurate result. Okay, katakan you dah pergi pukul 8 sampai pukul 9 tu, yang orang A salin, orang B pun salin. Tapi bila you compare data, you tak dapat cukup 50 match license plate lah. So apa, studies hari tu tak boleh dikira lah. So you kena conduct the next day. Macam tu lah. Boleh eh? Boleh kelas? Boleh. Faham eh? Kaedah ni agak susah lah. So normally dia makan masa, lepas tu dia tak apa, reasonable, tak accurate sangat lah result dia. Okay, next kita buat interview lah. So interview ni pun selalu jugalah student buat. So carry out by obtain information from people who drive on the study site regarding their travel time, their experience of delay and then seterusnya. So this method facilitates collecting large amount of data. So you kena ambil banyak amount of data sebab you nak dapatkan average. Okay, mungkin hari ni you tanya 10 orang, esok you tanya lagi 10 orang, esok lagi 10 orang. So kita require cooperation of the people. So antara dia punya problem dia, tak semestinya orang nak bagi kerjasama lah. Lagi-lagi kalau PKP ni kan, semua orang tak nak berbual sangat kan. So susah sikit lah nak dapatkan interview ni. So yang ni pun sama, you interview, you ambil average time dia berapa. So you akan dapat lah apa nama dia, travel time punya data tu. And last sekali, paling senang you pakai CCTV ataupun video camera. So sometimes tempat-tempat tu ada disediakan CCTV. So boleh minta lah dia punya apa, record data tu pun sama juga. You akan tengok, you akan apa, tandakan kenderaan daripada A tu tadi bergerak, kereta merah tu ada sampai ke point B tu pada pukul berapa minit. So kat situ pun boleh juga. Okay, you akan record lah dekat point A dan juga dekat point B. So dia perlukan dua-dua point untuk record kenderaan tu. So ini untuk method yang tak menggunakan vehicles. So habis dekat sini, saya ada bagi exercise dekat sini. So yang ni saya nak minta untuk you all buat lah. Buat dan submit di Teams.